Okay, hi. Sekarang ni saya nak tunjuk Adira. Adira dia boleh buat satu benda magic tau. Sekejap, eh. Okay. Okay, sedia? Dah sedia. Okay, ya? Kau jangan. Oh. Oh. Kau tengok, ada orang boleh buat macam tu? Tak ada. Ulang. Okay, okay. Sekali, ya. Ini bukannya okay. Tipu, ini okay, bukan. Okay, nak ambil masa. Okay. Nak ambil masa. Bongok, tak tahu. Kau tengok. Bongok gila. Apa nak main video?